Hashtag Semenit Selera Drive Time Bintulu Edition kali tu kita nak nyerang Restoran An-Najah yang terletak di nombor 260 lot 7869 Medan Ashakirin Bintulu. Dimiliki oleh pasangan adik-beradik Muhammad Fazuli dan Ahmadul Husaini. Beroperasi seawal 6 pagi hingga 11 malam setiap hari. Akan ditutup pada minggu ketiga iaitu pada hari Selasa dan Khamis. Pelbagai menu yang ada di situ dan den madah makanan di situ nang nyaman. Ardin pun pada sama juga. Apalagi coba je ayam goreng Republic, Chanai Cheese Special, Ayam Penyet Extreme, Mi Sizzling Udang Gala, Mi Hailam, Mi Goreng Mama Udang Gala dan Nasi Goreng Ayam Cheese Lele. Ya, ya buat sikit je ya. Mun air di situ, kita try je Orange Ice Blended, Snow White Pisang, Green Tea Lemon Special dan Kopi Tarik Haji Razali. Mau tahu lebih lagi? Layari je FB dan IG Restoran An-Najah. Jumpa di episod seterusnya. Masih di Bintulu, 88.3 FM you.